بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسرق <applause> يا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرق الله بسم الله ما شاء الله من كان من نعمتين الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلى الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلى الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ولا تهمني لساني يفقهوا قولي Wa ya ibadallah ittaqullah usikum iya ya ittaqullah faqad faza almuttaqun Allahum ta'ala na Allahumma ta'ala na alaina hikmataka unsu alaina min azabika ya arhamar rahimin Allah manasaluka bi barakati syarifa anta maradnya insyaallah alhamdulillah jumpa lagi untuk pengisian my quran time nota insyaallah Hari pagi ni untuk ayat 219 untuk lepas subuh ya, lepas subuh ayat 219 Dan untuk kita share untuk masjid kampung sawah insyaAllah ya. untuk masjid kampung sawah kita share untuk masjid kampung sawah समझा उद्देश्य insyaAllah ayat 214 ya. yang diringkaskan maksudnya iaitu bersabar terhadap ujian Allah subhanahu ta'ala sungguhnya pertolongan Allah sangat dekat insyaAllah sama-sama kita baca sampai ada, ada buku nota 212 buku surat 212 Buku nota Al-Quran Time. Insyaallah. Kauzillahi Yunus Syaitonirajim. Am hasib tum antad kholul jannah ta <Sessizia> walamma <Sessizia> yatikum ma masalul lazina kalaumim kablikum. Masat masat humul ba'asa wa darra wa zulzilu hatta yaqul al Rasul walazina amanu maahu. Mata Nasrullah Ala inna Nasrullahi Qarib Sudakallah Al-Azim Al-Baqarah ayat 1 Ayat 2, 1, 4 InsyaAllah Maksudnya Atau adakah kamu Berfikir bahawa Kamu akan masuk ke dalam syurga padahal belum datang kepadamu yakni ujian seperti yang dialami ujian yakni yang dialami oleh orang-orang terdahulu sebelum kamu mereka ditimpa kemelaratan penderitaan diuji yakni dengan pelbagai ujian sehingga rasul dan orang-orang yang beriman bersama mereka berkata bilakah datangnya pertolongan daripada Allah Ingatlah sesungguhnya pertolongan Allah itu dekat Al-Baqarah ayat 214. Ha eh, maksudnya. Ayat ini menceritakan bahawa mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan diuji. Antara ujian yang diberi ialah kemiskinan, penyakit, ketakutan, kematian anak-anak dan juga musibah lain lalu Allah subhanahu wa ta'ala bertanya untuk menguji keimanan keimanan mereka itu pula am hasibtum antad tadkulul jannata walamma ya'tikum masalul lazina khalau min qablikum humul ba'sa udar waddarra' Wazulzilu Wazulzilu Adakah kamu berfikir bahawa kamu akan masuk surga Masuk ke dalam surga Padahal belum datang kepadamu ujian Seperti yang dialami oleh orang-orang yang terdahulu sebelum kamu Mereka ditimpa kemelaratan Penderitaan dan diuji Yakni dengan pelbagai ujian bukan senang-senang masuk surga macam tu aja mesti ada bab ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalilnya ni, ni. al-Baqarah 2:14 ya nak masuk surga mesti ada lesen yang dah ada lulus ujian sebenarnya bukan mudah untuk kita masuk surga kita perlu menempuh segala macam bentuk ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala terlebih dahulu Bahkan perlu berdepan dengan kepayahan dan kesusahan Sama seperti golongan beriman yang terdahulu Nabi Ibrahim AS diuji oleh Allah SWT Untuk membenarkan keimanannya kepada Allah SWT Sehingga terpaksa mengorbankan anaknya Nabi Ismail AS walaupun telah berpisah untuk satu tempoh yang lama itu. Nabi Ibrahim yang hebat itu pun Allah uji Uji macam-macam ujian Antara ujian yang paling hebat ialah Membenarkan ke keimanan tujuannya Ialah hingga terpaksa mengorbankan anaknya sendiri Nabi Ismail AS Walaupun telah berpisah tempoh yang lama dengan anak tersebut. itu tersebut. Nabi Ibrahim ujian dia. Nabi Ayub alaihi salam pula diuji dengan kesihatan. Nabi Lut alaihi salam diuji dengan masalah sosial masyarakat. Nabi Nuh alaihi salam diuji pula dengan keluarga yang menolak seruan dakwahnya. Ha Tiap-tiap Nabi ada dia punya ujian dia. Ha, kita apa lagi? Ya, kita yang biasa. Itu Nabi ya, Nabi Muhammad SAW lagi hebat ujiannya. Kita orang biasa saja. Malah jika kita renung semula semua sirah para Ambiya dan sejarah kehidupan para Salafus Salih. Mereka sebenarnya telah diuji dengan pelbagai dugaan semata-mata hanya untuk membenarkan keimanan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya semua orang yang beriman tak kira dia hebat macam mana, ambia ke ya, sejarah kronologi kehidupan dia termasuk para salafus soleh mereka sebenarnya telah diuji Allah Subhanahu Wa Taala macam-macam dugaan semata-mata hanya untuk membenarkan keimanannya. bukan betul kan? Tu membenarkan, ya. Membenarkannya meluruskan iman dia terus kepada Allah Subhanahu. Tu kena ada obstacle ataupun ujian yang hebat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Malah, ya. Eh? Menurut Imam Al-Qadadah eh? Imam Al-Qadadah Ayat 214 ini diturunkan ketika Berlakunya Perang Handak Berlakunya Perang Handak Di mana waktu itu umat Islam sedang berdepan Dengan situasi getir Disebabkan kekurangan harta Makanan dan persiapan perperangan Ini zaman Rasulullah Yang Nabi ada masa itu Perang Handak Ya Imam Qatadah info kan kita waktu perang Khandak di mana waktu itu umat Islam sedang berdepan dengan situasi getir disebabkan kekurangan harta, makanan dan persiapan peperangan. Kita sekarang diuji dengan penyakit virus dan macam-macam. Dan ada yang di uji dengan tiada makanan, tiada tiada kemewahan dia ada peluang kerja dan macam-macam. Allah uji juga umat sekarang. Perang Khandaq memerlukan pengorbanan yang besar daripada para tentera untuk melawan musuh kerana <tentera, <tentera, tentera musuh waktu itu terdiri daripada seluruh kabilah Arab yang tengah yang telah bergabung menentang kerajaan Madinah yang masih baru. Ha, masa Nabi baru naik kerajaan yang mula di Madinah Nak menentang punyalah ramai semua kabilah Arab yang telah bergabung ha, itu Hebatnya umat Islam diuji sana Disebabkan keadaan itu Peperangan Khandaq juga dikenali sebagai Peperangan Ahzab waktu itu, waktu itu Ramai orang kafir bergabung Untuk menentang baginda sallallahu alaihi wasallam dan tentera Islam. Termasuk orang kafir semuanya bersatu menentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Sehingga rasul dan orang yang beriman berasakan pertolongan Allah Subhanahu wa taala lambat sampai. Lantas mereka berkata, "Hat tayaqul arrasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah sehingga rasul dan orang-orang beriman bersama mereka berkata bilakah datangnya pertolongan daripada Allah ya <tuh> eh? <Nah>, satu <tuh> Maksudnya bukanlah nabi dan para sahabat sanksi kepada pertolongan Allah Subhanahu taala. Cuma tertanya-tanya bilakah akan sampai pertolongan itu. Ini kerana mereka sudah tidak mampu bertahan kerana ujian yang mereka lalui ini terlalu berat untuk ditempuhi. Lalu apakah jawapan Allah Subhanahu wa taala? Ala inna nasrullahi qarib Ingat sesungguhnya pertolongan Allah itu dekat Allah SWT memberitahu bahawa pertolongan Allah akan pasti tiba tidak lama lagi Mereka cuma perlu bersabar dan kesabaran mereka menunggu pertolongan itu akan dibalas dengan pahala dan syurga yang tentunya lebih tinggi nilainya daripada susah payah dan pernah jerih manusia yang berdakwah yang berdakwah untuk menegakkan agamanya. Allah info terus pada zaman tu pada Rasulullah SAW alaihi wasallam ala inna nasrullahi qarib. Ingatlah sesungguhnya pertolongan Allah itu dekat. Ya, maksudnya kita teruskan bab doa, teruskan bab berjuang. Jihad diteruskan. Ingat, Allah mengingatkan zaman tu, pertolongan Allah terlalu dekat. Dengan kita bimbang. Janji Allah sebenarnya terlalu hebat. Tak sama dengan janji makhluk. Janji Allah, Allah tepati. Tu sebab tu jangan kita bimbang untuk menegakkan agama dengan bab dakwah dan macam-macam lagi kita jangan bimbang balasan Allah Taala jangan bimbang pertolongan Allah Taala Allah bersama dengan kita dalilnya ini Allah dekat dengan kita ni zaman nabi lagi getir waktu perang bukan waktu menghadapi pandemik waktu waktu menghadapi tak ada kerja waktu menghadapi bab pengangguran atau bab, -bab ketiadaan makanan. Waktu perang ni semuanya ada. Ya? Yang paling hebat nyau habis. Ha, pasal apa? Dikepung, dikelilingi oleh ramainya tentera musuh. Ya? Musuh Allah, musuh Rasulullah SAW. Tapi masih lagi tegak. Tegak, hendak menegakkan agama Allah Ta'ala. Tegak, ya, mohon terus pada pertolongan Allah Ta'ala. Bagaimana pula kita ya, Kalau balik pada cerita Rasulullah SAW Cerita zaman Nabi Perang Khanda Kita bagaimana sekarang Dalam nota ni catatkan Walaupun kita tidak berjuang di medan perang Seperti mana Rasul dan para sahabat Tetapi perjuangan harus tetap dilakukan Misalnya berjuang dengan diri sendiri Belajar Al-Quran dan infak Hidayah ini ada kaitannya dengan perjuangan. Justru semak-semaklah keluarga kita untuk tahu siapakah yang belum pandai solat dan belum membaca Al-Quran. Ajarilah mereka dan doakanlah mereka. Maka ini juga dinamakan sebagai perjuangan. Sesungguhnya pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala itu dekat bagi mereka yang berjuang. Ya, penulis menceritakan kita pun kena berjuang zaman sekarang ni. Apa dia? Bukan perang, bukan zaman Rasul tapi zaman bukan zaman sahabat tapi perjuangan kita terus tetap dilakukan. Antaranya kita berjuang dengan diri kita sendiri. Okay. masa kita belajar Quran macam mana? Masa kita nak infak macam mana? Masalah apa? Hidayah itu ada kaitannya dengan perjuangan Justru semaklah keluarga kita Jangan tengok orang lain Tengok keluarga kita ya, Untuk siapakah yang belum Tahu siapakah yang belum pandai solat Cek kita sebagai ayah Sebagai ibu Sebagai pemimpin dalam keluarga Cek rumah kita Bukan cek rumah tu Cek anak kita Cek isteri kita Cek adik-beradik -adik kita Berapa orang yang tahu solat? Berapa orang yang pernah cek bacaan solat dia? Berapa kerat yang tahu baca Quran yang dalam rumah? Dibimbangi kadang-kadang masih lagi ada yang malu nak belajar sampai jahil terus. Ya? Quran pegang tapi tak boleh baca. Ha. Ya? Tuhan akan antara dipesan oleh penulis. Cari yang tak tahu masih dalam Al-Quran. Ya? Ajarilah mereka dan doakanlah mereka. Tu di rumah. Di masjid pun sama juga. Ya, di luar, di taman, cek juga sebenarnya. Di masjid macam mana? Cek ahli masjid, ahli surau. Ada lagi yang masih lagi tak tahu dengan Quran. Tak tahu dengan kitab Al-Quran. Ya, nama Islam. Agama Islam, IC semua cukup dengan Islam. Tapi tak tahu Al-Quran. Ya, Tengok TV, dia tengok TV. Quran time tak tahu pula. Pasal tak sampai. Bukan tak sampai, dia nampak. Tapi dia buat-buat tak tahu. Ya? Dia anggap Quran tu menyebuk je. Menyebuk dengan rancangan TV yang lain. Menyebuk dengan rancangan YouTube lain. Ganggu movie di dalam TV. Ganggu movie dalam YouTube. Dan macam-macam. Janganlah. -macam ya dah ada Allah bagi peringatan dah ada Allah bagi hadiah al-Quran kita siap dengan my Quran time kalau kita masih lagi macam mana pertolongan Allah Taala tu nak sampai pada kita kenapa kita tak ingat langsung dengan Allah Subhanahu maksudnya kita cari jalan ya eh EJK ke tak EJK ke carilah sahabat-sahabat yang masih masih kita tahu kita dah tahu dah dia tak tahu waktu solat dia tak tahu lagi bab bacaan Quran. Yang paling hebat keluarga kita. Di pesan dalam sini, ajarilah mereka dan doakanlah mereka. Maka ini juga dinamakan sebagai perjuangan. Sesungguhnya, sesungguhnya pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala itu dekat bagi mereka yang berjuang. Perjuangan menegak agama ini memang banyak obstacle, memang banyak cubaan, memang banyak dugaan. Kita yang di Malaysia ni pun sama juga. Hebat, hebat obstacle. Nampak saja bertenang, tapi itulah ceritanya. Nak tegakkan agama bukan bukan sekejap masih lagi diteruskan. Kita sebagai orang biasa ni, orang awam, jangan biar macam tu. Jangan kita duduk di dalam rumah Selesa, comfortable di rumah Comfortable di pejabat Selesa yang amat sangat Allah bagi ujian ni Berpada-padalah Peringatan dengan Allah Ta'ala Sebenarnya ayat ini memberikan motivasi Kepada orang beriman Yang sedang menghadapi bermacam kesusahan Ayat ini mengingatkan pada orang yang beriman Untuk bagi semangat pada orang yang beriman yang sedang menghadapi kesusahan. Bahkan ayat ini juga turut memberi keyakinan bahawa tidak lama lagi akan datang pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala yang membawa mereka menuju kemenangan. Sebab tu tak boleh berhenti kita perjuangkan apa yang haram tu dibuang semua. Jangan kita takut kalau dah arak tu haram, haram. Kalau tempat Kelab malam tu haram Memang confirm haram Banyak maksiat Haramkan terus Ini ha, salah satu perjuangan Bimbang Jangan kita bimbang Bimbang Tak payah bimbang Pasal apa Pertolongan Allah Subhanahu SWT Yang membawa mereka Menuju kemenangan Itu ha, nah, dalilnya Ala inna <Sing> nasrullahi qarib Ingatlah sesungguhnya pertolongan Allah itu dekat tapi kalau kita biarkan juga maksiat terus berlalu, kita orang awam pun setuju, sedap menengoknya. Samping tengok, di samping, di, samping dapat bala daripada Allah Ta'ala, peringatan daripada Allah Ta'ala dengan COVID ini, kita pula seronok dengan maksiat payah kita. Pasal apa? Kita tak beringat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apakah mesej yang dapat? Ha? Ha, tu. Bila ada pertolongan Allah Ta'ala, yang membawa kita menuju kemenangan di sisi Allah Subhanahu SWT. Mesej yang boleh diambil daripada ayat ini ialah pertama, keimanan. Keimanan seorang hamba kepada Allah Subhanahu SWT pasti akan diuji terlebih dahulu ketika di dunia. Sebagai balasan nanti di syurga jika tetap bersabar dalam Islam. Ha, ini mesej yang pertama, Keimanan seorang hamba kepada Allah SWT pasti akan diuji terlebih dahulu. Hebat macam mana pun kita di dunia, Allah tetap uji. Hebat dengan kaya, Allah tetap diuji dengan kaya kita. Apa? Contoh dah ada dulu, Nabi Sulaiman kaya, Allah uji. Allah akan uji sehebat-hebatnya Nabi Sulaiman. Itu yang Nabi Sulaiman bimbang juga besok nak menjawab dengan Allah Ta'ala. Ha, dalam kitab lama Nabi Sulaiman bimbang pasal apa besok dia masuk lewat daripada orang miskin orang miskin awal lagi masuk syurga eh, awal lagi dihisap 500 tahun awal di sana pasal apa miskinnya dia soalan tidak banyak Nabi Sulaiman bimbang pasal apa dia kaya dia pernah jadi pemimpin dia bimbang soalan yang Allah akan soal besok di akhirat. Ha, tu sebab tu keimanan seorang hamba kepada Allah Taala pasti akan diuji terlebih dahulu ketika di dunia sebagai balasan nanti tak ada tempat lain syurga tempatnya. Dengan syarat tetap sabar dalam Islam. Yang kedua mesej ayat ini Generasi terdahulu membuktikan bahawa Terlalu berat siksaan dan penderitaan yang mereka lalui Namun mereka tetap bersabar Tetap bersabar dan tidak keluar daripada kebenaran nah, ni. Generasi Rasulullah SAW generasi Dulu bila beriman kepada Allah Ta'ala Memang terlalu berat siksaan dia Derita dia Mereka lalui ya, keluarga Yasir diseksa ya, Bilal bin Rabah diseksa dia berat kena tak bantu dengan bas besi macam-macam tapi mereka tetap bersabar tidak keluar daripada kebenaran Islam ha, kita pun sama juga jangan kita dicegah diterjah kita bertukar pula kitanya perangai ha, Islam tetap Islam ya? Islam tak ikut zaman zaman tu wajib ikut Islam. Yang ketiga mesej ayat ini ialah sabar, yakni tidak tergesa-gesa, yakni dan istiqamah dalam kebenaran. Itu adalah kunci kepada pertolongan dan kemenangan. Waktu kita men men menyabarkan diri, ya. Waktu kita kena obstacle ataupun seksa ataupun penderitaan yang kita lalui sekarang kita tetap istiqamah dengan kebenaran Allah kebenaran Islam itu adalah key dia kunci daripada kepada pertolongan dan kemenangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan Yang pagi ini dapat kita bawa ya ya bab <coughs> bab pertolongan Allah taala dapat kita bersabar terhadap ujian Allah Subhanahu taala. Ya, sesungguhnya dalam ayat 214 ini mengingatkan kita bersabar terhadap ujian Allah, sesungguhnya pertolongan Allah sangat dekat. Ya, ayat 214 Am hasibtum <Sessizuk> an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum musan masat humul ba'sa u masa masa wadra wa zulzilu hatta yaqula ar rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib ya yeah yang penting sekali ya ingatlah sesungguhnya Allah Taala itu pertolongannya terlalu dekat dengan kita. Insyaallah pada tukut pagi ini mudah-mudahan pengisian pagi ini dapat kita kongsikan, dapat kita sampaikan ayat demi ayat ya. Perpandukan nota My Quran Time. Insyaallah pada ringkas ini akan disambung insyaallah maghrib ni untuk ayat seterusnya ayat 215 ya infak siapa perlu diberi keutamaan infak insyaallah bersabar dengan ujian Allah Subhanahu taala sesungguhnya pertolongan Allah sangat dekat ya saya ulang lagi bersabar terhadap ujian Allah sesungguhnya pertolongan Allah sangat dekat insyaallah yang baik daripada Allah subhanahu wa ta'ala Yang terbaik daripada Allah subhanahu wa ta'ala Yang lemah daripada saya Kita sudah surah Al-Fatihah Auzubillah <turt> minasyaitanim bismillahirrahmanirrahim <t puis> Iyakannabudur <t�� Bueno> Surah <-t> Al-Azim Auzubillah bismillahirrahmanirrahim <book> اللهم تول اعمارنا ووسع اجسادنا ونور قلوبنا وثبت ايماننا واحسن اعمالنا ووسع ارزاقنا والى الخير ونور قلوبنا وثبت ايماننا واحسن اعمالنا ووسع ارزاقنا والى الخير قريب بالله انشر بنا واعطها ودنا في الدين والدنيا والاخره يا الله Panjangkanlah umur kami sihatkan badan kami terangkan hati kami tetapkan iman kami elokkan amalan kami luaskan rezeki kami dekatkan kami kepada kebajikan jauhkan kami daripada kejahatan tunaikan hajat kami Allahumma antar billa ila anta la ilaha illa anta la hakka dikamasta tu auzu bika min syarri ma sunnah tu abuluka bil alayya وابو بالذنب فاغفر لي فانه ذنوب الى انت تغسلنا بالجبر وتسمنا بملاكو دخل الذي لا يموت اسرفنا عنا البلاء والوباء انك على كل شيء قدير اعوذ بالله من النار من شر الكفار من غضب الجبار والعزه لله والرسول اللهم من اللهم اغنينا بحلال حرامك وبفضل من سواك بسمك اللهم يا دائم يا حي يا فرد يا ويت Ya ahad ya saman Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad Subhanallah al-Aliyyid dayan Subhanallah arkan Subhanallah man yazhabu wa ya'ti bin nahar man la yushagiluhu sya'nu ansyan Subhanallah al-Hannani mannan Subhanallah al-Musabihi fi kulimakan Bismillahirrahmanirrahim بسم الله ما شاء الله لا يسوق ولا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف سوى بسم الله ما شاء الله من كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله هاي أسماء بسم الله الذي لا يدر ما اسمه أزا بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يدر ما أسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم بسم الله على نفسي وديني بسم الله علي ومالي بسم الله على كل شيء أعطاني ربي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا نزجارك وجلت نارك وتقدست أسماؤك Wa la ilaha ghairu Allah ma inna a'udhu bika min syarri kulli jabbarin anid Wa a'udhu bika min syarri kulli syaitanin marid Wa min syarri qada'i su'a min syarri kulli dabbah Anta akhizun binasiyatihah Inna rabbi ala siratin mustaqim Bismillahirrahmanirrahim Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minin ra'ufun rahim Fa in fa'kul fa qul hasbi Allahu la ilaha illa tawakkaltu rabbul arsyil azim wa may yattaqilla yaj'al lahu makhraja tasib yamsul la yahtasib wa may tawakkal Allahu fa huwa hasbuh innallaha baligh wa بسم الله الذي لا يدور ما اسمي شيء في <applause> الأرض ولا في السماء والسميع العليم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولانا ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولانا ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولانا ونعم النصير ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله سيدنا محمد وسلم الحمد لله رب العالمين. ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.